Bacaan indeks pencemaran udara IPU di Bandaraya Melaka ketika ini walaupun masih berada di tahap tidak sihat, namun sesi persekolahan beroperasi seperti biasa. Beberapa sekolah di sekitar di kawasan Durian Daun misalnya mendapati jumlah kehadiran pelajar tidak terjejas memandangkan jumlahnya berada pada tahap 90%. Menurut Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Perempuan Melaka, Puan Sri Norliah Adam, meskipun kehadiran 90% pihaknya turut menghadkan aktiviti luar. Peratus kehadiran kita di dalam kategori okey lah, 93%, 95%, itu kira normal lah. Maknanya tak ada terjejas sangat lah tentang jerebu ni. Okey, dan kita sebenarnya pihak sekolah sentiasa mengingatkan pelajar lah. Maknanya aktiviti-aktiviti luar memang kita berhentikan buat sementara waktu. Contoh macam PJ kan, kita tak ada lah di luar. Jadi sentiasa pelajar tu kita ingatkan minum air yang banyak, berada dalam kelas. Jadi benda tu terkawal. Di SMK Durian Daun pula, menurut Guru Penolong Kanan Hal Ehwal Murid, Soyah Sanusi, memaklumkan jumlah kehadiran pelajar sekolah itu sedikit terjejas. Untuk masa sekarang ni memang ada kesanlah kepada kehadiran pelajar sekolah saya, SMK Durian Daun. Okey, terutamanya pada pelajar yang mengalami masalah asma. Dan kita pun dah beri nasihatlah kepada pelajar yang menghadapi masalah kesihatan, terutama yang asma, okey, yang demam. Kita minta dia supaya tidak hadir ke sekolah lah kalau yang asma teruk, dan minta ibu bapa mereka menghantar surat bertulis supaya dalam pengetahuan kita. Ada juga yang kata batuk-batuk pun kita bekalkan mereka dengan mask, topeng untuk dalam kawasan sekolah, dan mereka boleh ambil teruslah. Okey, kehadiran memang kita mengalami kekuranganlah kehadiran pelajar, kurang daripada yang biasa. Setakat jam 9 pagi tadi, bacaan IPU di Bandaraya Melaka masih pada tahap tidak sihat, iaitu 122.